Oke. So, inilah contoh property yang hari ini klien Far Capital sedang sibuk beli. Dari segi cash flow, cash flow kita yang paling padu adalah 2,500 sebulan. Satu property boleh dapat 2,500. So, if you buat loan 100,000, kereta bayar-bayar bulan-bulan 1,200 ni, bila you ada cash flow 2,500, you boleh pakai dua kereta percuma. Ha, nampak? So, ni bila guna cash flow ataupun hasil sewaan tetap bulan. Nombor dua cara adalah menggunakan cashback. Ni adalah contoh property yang kita beli dekat Far Capital tahun ni yang ada cashback. So, macam yang nampak kat sini tu, ada orang tu, ada klien tu sampai dibayar RM200,000 untuk beli property tu. So, dia gunakan RM200,000 tu pergilah langsaikan hutang yang ada. And hopefully, untuk kes hari dia, penyewa dia tolong bayarkan hutang-hutang jahat yang sebelum ni. So, padu tak padu guys. Ya, bila kita ada ilmu. Then of course, lastly for existing property owners, you boleh refinance. Katalah you beli rumah tu dulu RM200,000. Hari ni rumah tu value dia dah naik pergi RM600,000 lepas 15 tahun. Daripada RM200,000 naik pergi RM600,000. Anda boleh refinance property tu, dapatkan RM200,000, RM300,000 cash untuk pergi langsaikan hutang-hutang yang ada. Okay? So, again ya, untuk pengurusan hutang ni ada tiga cara. Right? Cash flow, cashback ataupun refinance rumah yang sedia. And now kenapa majoriti orang tak kaya? Adalah kerana setiap hutang yang dibuat biasanya adalah hutang jahat. Kahwin berhutang, beli kereta berhutang. Pergi holiday pun berhutang. Nak buka bisnes berhutang. Buat personal. Nak melabur pun buat personal loan. Ada. So, in that case, sebab tu ramai orang tak kaya, sebab apa tu? Mereka setiap kali buat hutang tu, buat hutang jahat. Ya, hutang yang tak menambahkan apa-apa kepada kita. Right? Tidak mengkayakan kita. While the 1%, dia hanya buat hutang baik saja. Right, and dia gunakan hasil daripada cash flow property tu untuk katalah dapat kereta BMW percuma macam saya. Ataupun Porsche. Rumah yang duduki tu kalau boleh, orang lain tolong bayarkan juga. Okay. So, ni beza the majority versus the 1%.